Kembali lagi ke channel Aan Farouk Umar Sebali. Kita akan main komputer hari. Jom, kita mulakan. Kita dah set. Okay, jom, mulakan. Satu ke dua ke tiga ke empat. Mesta poli. Kita ambil. Sebab dia panjang tau. Tapi saya tak mahu tak poli ni ada lain-lain tu. Tempoh lebar. Tiga. Tak poli tak lebar-lebar. Ha. Jangan lah. Ah, you're not going to be able to do it.
Okay.